Sambutan Hari Malaysia perlu diperkukuhkan dengan kekuatan perpaduan di antara semua kaum dan etnik di negara ini. Malah, perpaduan yang erat menjadi tulang belakang kepada kemajuan dan keharmonian negara. Setiap rakyat tidak harus melupakan sejarah negara termasuk mengambil pengajaran daripada tragedi hitam yang pernah melanda negara seperti 13 Mei. Malah, mana-mana negara yang selalu dilanda konflik perkauman atau etnik tidak mampu untuk membangun semula berikutan keruntuhan perpaduan. Perpaduan ini harus dipertahankan, harus wujud untuk selama-lamanya. Demi keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan ekonomi yang ada di tanah air kita. Walaupun kita percaya bahawa kesejahteraan ini disebab di bawah kepimpinan Perdana Menteri kita yang begitu prihatin terhadap rakyat, maka kita percaya dan kita mempunyai keyakinan bahawa Hari Malaysia yang kita sambut pada hari ini adalah satu hari yang sangat membanggakan rakyat. Kita perlu semua kaum mesti menyokong penuh kepada Konsert Tu Malaysia, khususnya penduduk-penduduk daripada Sabah, Sarawak dan negara sini pada berbilang kaum. Kita semua memang sokong penuh di Konsert Tu Malaysia, kerana kalau kita semua bersatu gunakan konsep ini, memang kita boleh maju dalam negara ini. Okey, perpaduan yang kukuh akan menjadikan tulang belakang kepada pembangunan keharmonian negara kita. Tidak kira semada bangsa atau etnik yang berbeza. Semangat We Are Malaysian perlu ada dalam diri masing-masing. Dalam sambutan Hari Malaysia kali ini, marilah kita sama-sama menyambut dengan penuh perasaan cintakan negara. Pengorbanan pemimpin terdahulu dalam usaha membawa penyatuan negara dan membebaskan negara dari kecaman penjajah perlu dihayati sepanjang masa.